Assalamualaikum semua, semua boleh dengar ke? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, okay, saya janji tadi kita nak start sembilan lima belas, Jadi kita kena start dah sebab. Kita punya masa hanya ada dalam satu jam Okay bismillahirrahmanirrahim Kita buka kelas kita dengan Al-Fatihah Okay uh, Semua sihat ke? dia sihat. Eh? Okey. Ah uh, a uh, apa ni? First of all, saya nak tanya, slide yang saya share screen ni nampak tak jelas tak? Okey, jelas. Eh? Suara saya pun jelas kan? Tak ada uh, lag ke apa ke, tak okay, jelas ke? Okey, jelas. Okey. Jadi pertama sekali saya perkenalkan nama saya. Nama saya Aimi Farhana. Saya merupakan alumni daripada Mahat Pengajian Islam. Jadi saya akan mengajar uh, Antuna semua malam ni Madah Faraid ataupun dikenali sebagai Miros. Okey kat sini siapa yang dah belajar tajuk Miros and dekat mana dah belajar? Oh tak pernah, okey. Mungkin ada sekolah yang dah sempat belajar and ada sekolah yang tak sempat belajar, kan? Okey, jadi okay. madah yang kita nak belajar ni uh, nama dia Miros tapi nama lain untuk Miros ialah Faroid. Okey, jadi kejap eh. Okey. Okey. Ni merupakan buku teks uh, Miros. Alwajizu Filmiros. Okey kalau yang tak pernah belajar Mungkin awal-awal uh, ni kita macam confused lagi kan Mana buku Miros, mana buku Firo, mana buku Mantik kan Buku pula banyak, subjek pula kalau dipecahkan Ada dalam 16-17 subjek Lepas tu buku teks pun tak tahu yang mana kan Kalau Fekoh tu kita tahulah Sebab kita dah pernah belajar kan Fekoh Masa SMA, masa SMU miros ni kita tak pernah tak pernah belajar kan macam macam saya saya pun mas masa masa awal-awal dulu macam miros apa dia eh, miros ah macam tu macam mantik lah kalau tauhid kita pernah belajar mantik kita tak pernah belajar kan kita macam excited macam eh apa eh mantik ah macam tu apa eh miros tapi bila belajar sikit macam Alamak, benda barulah pula. Kan, kan? kita tak pernah belajar benda tu kalau tauhid ke feko adab nusus kita dah pernah belajar kan jadi kita tahu okey tauhid ni kita belajar tentang apa okey adab nusus ni kita belajar tentang apa jadi kita macam taklah tertanya-tanya sangat tapi kalau miros mantik um, apa um, sama ada-ada yang tu tu kita macam tak pernah belajar kan jadi kita macam Eh apa dia madah tu? Um, belajar tentang apa? Miros ni belajar tentang apa kan? Macam tu kan? Tertanya-tanya. Okay jadi buat yang tertanya-tanya eh, yang tak pernah belajar mungkin tak pernah tengok lagi buku. Okay jadi ni lah buku Miros. Ah, ha, jadi nanti nak sekolah jangan pula tertukar buku tau. Ha, ni buku Miros. Ni cetakan yang terbaru iaitu pada tahun uh, kalau tak silap saya lah tahun 2020 ha, uh, Buku cetakan baru Okey, jadi Tajuk-tajuk uh, dalam miros ni, sikit je Sebab dalam banyak-banyak Madah lah kan, Okey Kalau lah uh, kita cakap okey uh, madah Madah stam ni, kita boleh Take ke arut kofiah, kita cakap kan Tapi kita terlepas pandang Kita terlepas pandang Bahawa Madah miros ni, lagi sikit Dia punya sukatan daripada Aruk kofiah Uh, kita rasa arut kofiah tu dah sikit kan macam okey kofiah kita boleh tackle lah markah kat situ apa semua kan aruf pun kita boleh tapi sebenarnya yang kita lepas pandang mirus ni salah satu madah yang sikit juga okey yang a uh, saya tulis kat sini ni tajuk-tajuk yang kita akan belajar hari ni yang saya tak tulis a uh, hanya ada beberapa tajuk je maksudnya okey yang ni hari ni kita akan belajar tamhidi mirus iaitu a uh, Pengenalan kepada ilmu miros dan ni tajuk-tajuk kecil di bawah tajuk pengenalan ilmu miros. Kita ada dalam sepuluh um, tajuk je. Sepuluh tajuk je dan setiap tajuk tu dia ada sikit-sikit je tajuk-tajuk kecil. Ha, jadi uh, first kali saya nak uh, awak semua uh, simpan mindset. Uh, Okey Farouk ni mudah. Okey Farouk ni kita boleh take sebab dia sikit je semua. Faham tak? Sebab kadang benda tu tak susah pun. Tapi sebab mindset kita tak nak terima. Faham tak? Macam uh, aku tak boleh lah. Miros ni aku tak kenal lah apa dia. Aku tak boleh. Aku tak boleh. Aku tak boleh hafal. Hafal tak tahu apa macam tu. Okay. Kita simpan mindset kita macam tu. Memang memang otak kita set benda tu susah lah kan. Uh, kalau kita letak benda tu senang. InsyaAllah senang je. Okay. Uh, oh esok exam fiara. Okay tak apa. Uh, pengesanan kan Pengesanan satu ke dua Muhammad Sebab uh, Tak silap saya Kalau awal-awal macam ni Kalau sekolah Sekolah saya uh, Pengesanan satu uh, Pengesanan satu okey Untuk pengesanan satu Saya yakin Apa yang kita belajar hari ni Mesti ada masuk Sebab yang kita belajar hari ni pun Tamhidi uh, uh, Selalunya exam pengesanan ni Dia memang masuk tamhidi Setiap madah je Macam oh, hey, uh, Masuk Masuk ba'awal, Masuk sam'iyat Masuk maikat eh, Macam tu je lah Uh, uh Fekoh, Farouk Faro'i pun sama. Okey, Fekoh mungkin dalam empat tajuk tu. Sama uh, empat tajuk awal lah. Rujuk, eda, uh, Edah, um, empat tajuk tu lah. Uh, talak, Rujuk, Edah. Uh, yang tu lah, yang tiga tajuk tu. Mesti ada. Cuba Muhammad tengok eh. Okey. Uh, habis Fekoh. Okey, yang Faro'i pula. Okey. Hari ni agenda kita, kita akan belajar enam tajuk kecil. And target saya malam ni, saya nak semua yang ada dalam ni, 25 orang, 24 orang ni, kita boleh ingat semua malam ni sebab sikit je. Okay. Uh, tajuk pertama, Ta'rif Ta Ilmu Miros dan Faro'id. Okay, Ta'rif Ta Ilmu Miros wal Faro'id. Okay, kenapa saya asingkan satu takrif ilmu miras, dua faraid. Okey, kenapa jap lagi kita tengok eh? Sebab ilmu miras dengan faraid ni dia memang benda yang sama. Okey, miras ialah faraid dan faraid ialah miras. Tapi tapi dari sudut bahasa dan sudut istilah dia lain. Ah, uh, jadi kita tengok. Okey, yang kedua kita akan belajar maudhu'uhu iaitu tajuknya, tajuk ilmu miras tadi. Lepas tu hikmah masyru'iyah. Lepas tu ta'rif uh, sahibul Fardi, Lepas tu, ta'rif ta al-ansi bin nafsi dan al-hukmu ta'allakum biktarokah. Okay. Uh, okay, sebabkan awak semua macam tak pernah belajar, baru kabur-kabur. Uh, jadi, bahasa Arab ni pun macam mm, apa dia, apa dia kan? Macam tu. Okay, jadi tak apa. Saya bantu. Saya ada tulis yang bahasa Melayu. Okay. Jadi, faro'id ni, faro'id ke faikoh ni. Okay, faro'id dan faikoh ni, satu je kita kena pegang. Kita kena faham sebab bila kita ambil stam ni walaupun kita ni kurang penguasaan dalam bahasa Arab tapi insya-Allah dengan izin Allah bila kita dah gabung uh, tujuh belah madah tu kita akan ada kita akan apa improve our knowledge in in uh, uh, apa improve our knowledge dan our vocabulary maksudnya uh, bahasa penggunaan bahasa Arab kita pun akan akan meningkat dengan sendiri sebab kita ialah kita belajar bahasa Arab kita tulis makna dia kan lepas tu kita duk ulang-ulang, makna sama, perkataan sama, lama-lama kita boleh ingat lah. Jadi, bahasa Arab kita pun bertambah. Kita macam banyak benda kita tahu. Kalau dulu kita tahu, okey, akala, uh, syaroba, kita tahu yang tu je. Tapi bila kita dah, okey, dah lepas um, exam trial, nanti kita dah kuasai bahasa Arab ni. Walaupun kita tak pandai. Faham tak? Okey, jadi pegang setiap madah, make sure kita faham dalam bahasa Melayu. Faham tak? Okey, jadi faraid pun sama. Okey, apa yang kita nak belajar hari ni? Kita nak belajar pengenalan kepada ilmu miras dan faraid. Kita nak belajar tajuk tentang tajuk ilmu miras. Kita juga nak belajar hikmah disyariatkan ilmu miras. Kita nak belajar pengenalan waris yang telah ditetapkan bahagiannya. Kita nak belajar pengenalan atau hukum asobah secara langsung. Okey, jadi kita, kita belajar apa itu asobah. Faham tak? Okey. Lepas tu yang last kita akan belajar hak-hak yang berkaitan dengan harta peninggalan. Okey, kenapa? Banyak sangat tentang waris, tentang asobah, tentang harta peninggalan. Okey, agak-agak ada orang tahu tak Miros ni dia kita ni akan belajar tentang apa? Ada orang tahu tak? Agak-agak cuba teka kita nak belajar tentang apa? Kat situ dia dah ada Kata kunci dia ada cerita tentang harta peninggalan, tentang waris, pembahagian harta, betul Okey, jadi kita akan belajar tentang pembahagian harta pusaka, okey Harta pusaka sebab uh, Paroid akan berlaku apabila berlakunya kematian seseorang Jadi harta tu dinamakan harta pusaka, okey Okay, jangan lupa perkataan pusaka sebab kita nak membezakan harta orang yang hidup dan orang yang telah meninggal dunia. Okay. Faham? Bagus. Semua faham. Okay. Jadi seterusnya. Okay, kita akan pergi ke slide seterusnya. Okay. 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 Kat sini saya dah buat nota yang ringkas. Okay. Okay. Muhammad kan? Muhammad nak exam masuk. Okay. Muhammad tengok je benda ni. Tengok je ni. Perteminda yang saya buat ni. Hafal semua ni. Insya Allah dengan izin Allah akan ada soalan yang Muhammad boleh jawab esok. Sebab mengikut pengalaman saya memang Periksa-periksa sana ni, exam awal ni memang dia akan masuk dalam je Jadi Inilah semua perkara dalam uh, dalam tajuk satu iaitu tajuk Miros. Okey. Banyak ke? Rasa-rasa macam banyak ke? Tak kan? Kalau buat macam ni lagi nampak sikit macam lah apa macam sikit je kan? Ha. Okey. Kat situ ada semua tajuk yang kita baca tadi. Okey, cuba check. Okey. Ta'rif ilmu miros wal faro'id. Okey, ada. Lepas tu, maudu'uhu. Okey, ada. Ikmah masyru'iyah. Ada. Ta'rif Ta sahibul fardi. Ada. Ta'rif Ta al-ansi' bin pun ada. Last kali, al-hukum muta'ala kau bintarokah pun ada. Ada apa-apa yang saya tertinggal? Tak ada kan? Jadi, sebab tu saya cakap, faro'id ni senang je. Tengok. Pertemindan. Hasib Samsul. Okey. Okey, nanti kita bagi dalam grup tau. Okey. Jadi, okey, uh, sekejap lagi kita bagi tahu secara terperinci. Okey, ta'rif ilmu miras wal faraid. Okey, okay. ada berapa benda yang kita kena ingat? Okey, satu, ta'rif miras, dua, ta'rif faraid dan tiga sebab dinamakan ilmu miras dengan ilmu faraid. Ah, tu je. Ba, um, apa ni? Kita exam stamp yang betul-betul pun memang akan masuk ni. Ni benda-benda ni ni. Pengalaman uh, saya lah kan. Masa kita orang nak stamp, ada, ada sahabat uh, saya, sahabat satu batch dengan saya, uh, dia tanya, hmm, uh, apa yang aku kena hafal? Apa yang weh? Uh, tarif tu kena ke? Tarif ni kena ke? Bila kita cakap Haa, uh, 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 yang ni kena, yang ni kena. Dia pun macam Weh, sayangnya benda sikit je tapi aku rasa macam dah tak sempat lah ha, dia macam tu Dia cakap dia dah tak sempat benda senang tapi dia tak sempat Sebab apa? Sebab awal-awal dia tak belajar Awal-awal dia tak cari cara Haa awal-awal dia dia simpan mindset macam tu ha, dia cakap Tak dulu tak kenal Miros ni apa Faham tak? Dia just Okay feko feko fekoh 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 Sebab kita tahu okay fekoh ni kita belajar Talak, rujuk, etah Benda-benda yang kita selalu dengar kan tapi Miros ni dia macam apa dia tah Miros tu tak nak lah belajar tak nak tak nak macam tu. Jadi bila dah hari nak exam bila kita cakap yang ni yang ni yang ni kena hafal dia macam lah sikitnya tapi aku rasa tak sempat lah dia macam tu. Jadi kalau boleh uh, saya tak nak benda yang sama berlaku kepada awak semua. Faham tak? Sebab benda sikit. Okey ni tamhidi. tamhid ni dia mungkin akan masuk. Okey Farouk 8 dia soalan nombor 4. Okey, dia mungkin akan masuk alif ba. Faham tak? Alif confirm akan masuk salah satu daripada sini. Dan ba kemungkinan boleh masuk yang ni ataupun masuk tajuk lain. Jadi, okey, format uh, stem ni dia enam markah, empat markah. Jadi benda sikit macam ni, awak semua dah dapat enam atau empat markah. Ha. Senang je benda, benda senang je kan? InsyaAllah semua boleh buat. Okey, jadi Okey, jom kita kita tengok eh. Okey, apa apa takrif dia? Okey. Mula-mula dia kata. Uh, jelas eh nampak kan eh, semua tulisan ke ada yang tak nampak ke apa semua kabur ke? Nampak. Awak oh, nampak okey alhamdulillah. Okey. Tanda eh semua? Okey, kalau kalau tak ada lagi like, okey, ni semua benda ni ada je dalam buku teks. Bagi yang tak pernah belajar tu, okey, tolong tanda dalam buku teks dulu. Okey. Yang yang mana ada dalam buku teks, tolong tanda dalam buku teks dulu. Nanti rugi pula kita. Okey. Kalau tak nak tanda dalam buku teks, tulis dalam buku tulis biasa, makna bahasa Melayu. Ha, nanti kita just refer, kita baca bahasa Melayu, kita convert balik bahasa Arab. Ha, macam tu. Okey. Yang pertama, Ta'rif Miros. Okey. Al-miros huwa kawa'i yu'rafu biha kullu mustahaki fi tarokah. Okey, dia cakap. Miros ialah kawa'i. Kawa'i ialah kaedah. Okey, kaedah yang memperkenalkan padanya bahagian Bahagian Oh, tertinggal nasibu kat sini Okey, Kawa'i urofu biha nasibu patutnya Kejap eh Okey, kat sini sepatutnya ada nasi Sibu nanti kita adjust. Okay. Dalam buku teks ada Kawa'i i'urufu biha buku fit tarukah. Dia kata Miros ialah kaedah yang berperkenalkan padanya bahagian kepada setiap pewaris yang berhak pada harta pusaka. Okay. Dia cakap Miros ni ialah kaedah. Okay. Miros ni kaedah. Kaedah yang memperkenalkan padanya pada Miros ni bahagian setiap yang berhak pada harta pusaka. Okay. Bahagian setiap yang berhak ni. Okey bahagian setiap yang berhak ni ialah pewaris-pewarislah. Contoh. Dia kita akan belajar tajuk nanti. Uh, tajuk yang seterusnya kita akan belajar siapa orang yang berhak mendapat harta pusaka. Sebab sebab harta pusaka ni bukan semua orang yang berhak tahu Dia ada orang-orang orang-orang yang berhak. Maksudnya uh, okey kita bagi tahu secara sekali lalu lah kan. Okey. Uh, pewaris yang berhak mendapat harta pusaka ada 10 dari kalangan lelaki dan 7 dari kalangan perempuan. Maksudnya 17 orang yang berhak mendapat harta pusaka. Uh, tadi tu, Nasui tadi tu ialah orang orang yang berhak mendapat bahagian tu lah. Okey. Jadi dia kata um, Al-Miro suwa kawa i'urufu biha fit Okey. Uh, Okey, faraid pula. Faraid ni apa? Okey, faraid dia cakap jam'u faridah. Jam'u faridah. Okey, jangan tinggal tahu perkataan jam'u faridah. Okey. Al faraid huwa jam'u faridah wa hiya nasibu allazi qadarhu syar'un lil waris. Okey, dia kata faraid pula apa ni faraid ni? Tadi miras kita dah faham. Okey, uh, faraid pula jam'u faridah. Ah, uh, dia kata faraid ialah jamak kepada faridah. Jamak kepada faridah. Okey. Wahia nasibu allazi qadarhu asyaru lil waris. Dia kata yang bahagiannya ditentukan yang bahagiannya ditentukan oleh syarak kepada waris. Ah macam tu. Jadi kalau mirus tadi kaedah faraid ni dicerita. Siapa? Okey faraid ni jamak daripada faridah. Ah faridah ni apa? Faridoh ni dia kata uh, bahagian yang ditentukan kadarnya oleh syarok kepada pewaris ah macam tu miras kaedah faraid ni mm, bahagian bahagian berapa bahagian okey jadi okey kita akan bahagi harta mengikut uh, okey kita akan bahagi harta mengikut kaedah miras pembahagiannya mengikut kaedah faraid faham faham faraid faraid ni bahagian bahagian yang ditentukan faham tak kadang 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 orang-orang tua dia cakap macam ni. Okay, kita kena kita kena bagi harta tu ikut faraid. Ha macam tu. Eh tak boleh bagi macam tu. Kita kena bagi ikut faraid. Ha, ah bagi ikut faraid tu ialah bagi ikut faraid tu ayat-ayat orang tua tu. Ha, ah bagi ikut faraid tu bagi mengikut a um, kadar-kadarnya tu ditentukan oleh syarak kepada pewaris. ah ha, sebab kita tak boleh nak bahagikan harta tu um, buta-buta macam tu. Faham? Sebab dia ada dalam Al-Quran. Dia ada hukum. Ah, ha, macam tu. Okay, jadi tadi miros ialah kaedah dan faro'i ialah bahagian yang ditentukan kadarnya. Ah, ha, mengikut syarak kepada pewaris. Okey. Habis tu kalau faro'id ni dengan miros ni sama, kenapa pula kita namakan miros ni dengan nama faro'id? Ah, ha, tanya. Okey, jadi inilah jawapan dia. Dia kata, Yusama ala uh, Yusama ala ilmu Yusama ala ai ilmu miras Bil ilmu faraid liannahu liannahu okey ingat eh kalau soalan tanya limaza limaza ki okay, jangan tinggal perkataan lam liannahu lianna ataupun li a uh, li Yusama uh, ikutlah asalkan ada li jawabannya liannahu qawaid allati turafu biha Asyihah muqdaratu syar'an likulli waris. Okey, dia cakap. Okey, kita tanya. Kita tanya kan, kita tengah study. Lepas tu kita macam, hai Faruid, Miros ni benda yang sama. Datuk kenapa nak tukar-tukar nama pula? Datuk kenapa nak ada banyak nama, dua tiga nama pula? Ah ha, kita pun jawab. Oh ni dia bagi tahu. Usama ala ilmu Mirus bi ilmu faraid ah ha, jadi kita macam oh okey okey faham faham dia kata kerana kaedah yang diperkenalkan padanya ah asiham saham yang kadangnya telah ditentukan oleh syarak kepada setiap pewaris ah dia kata okey kenapa miros kita namakan dia dengan ilmu faraid kerana kerana kaedah miros menggunakan pengiraan faraid faham tak ah jadi kaedah miros ni dia bukan guna pengiraan Orang-orang uh, tua dulu, faham? Kalau orang-orang tua dulu, bukan kita nak salahkan diorang, diorang pun macam terikat kan, terikat dengan gaya orang-orang tua dulu. Uh, tapi nak cakapnya, kalau orang-orang tua, orang-orang lama ni, Bukan orang tua orang-orang lama ni, dia macam dia macam terikat dengan apa? Dengan kata-kata orang-orang tua, faham? Macam, uh, eh, kalau ikut kalau ikut um, keturunan kita kena bahagikan macam ni kalau ikut keturunan kita ah, macam tu. Jadi salah lah tak faham. Jadi kita ni orang yang belajar ilmu miros, orang yang belajar faraid, kita kena cakna dengan benda ni. Faham? Kita kena teliti sebab benda-benda macam ni ni melibatkan hukum hakam. Okey ulang sekali lagi boleh? Okey dia kata okay, Soalan, limazah yusama ala ilmu miros bi ilmu fara'id. Dia kata, kenapa dinamakan kepada ilmu miros ni dengan ilmu faro'id. Okay. Kenapa ni? Kenapa? Kenapa ilmu miros ni dinamakan dengan faro'id? Okey, kerana, okey, dia kata, لِأَنَّهُ الْقَوَائِ أَلَّتِ تُعْرَفُ بِهَا أَسْلِحَ مُقْدَرُتُ شَرْعَنْ لِكُلِ وَارِسِ Dia kata, kerana kaedah yang diperkenalkan padanya, saham tu telah ditentukan kadarnya pada syarok kepada setiap waris. Ah tu. Asihal mukdarotun syar'an kulli waris. Kerana kaedah yang diperkenalkan padanya saham-saham tu, saham tu maksudnya uh, uh, bahagian lah. bahagian-bahagian yang kita nak yang kita nak bahagikan tu uh, mengikut syarak. Uh, maksudnya bukan kita bahagikan uh, bukan kita bahagikan ikut-ikut uh, faham? Kita bahagikan mengikut saham yang ditentukan oleh syarak. Faham? Faham tak apa nama JK? Jongkuk ke apa? <tik> ah, ha macam tu. Ah, kita kena, okay dia kata dia dinamakan ilmu miros dengan ilmu faro'id ni kerana kaedah miros menggunakan pengiraan faro'id. Uh, ah, bukan kita menggunakan Pengiraannya bukan-bukan. Faham? Uh, ah, bukan-bukan. Jangan guna yang bukan-bukan. Kita belajar, kita guna yang betul. Uh. Ah. Okay. Jelas kan? Eh, semua takrif ilmu miros dan faro'id. Amila. Okay. Okay, jom kita berpindah ke rumah yang seterusnya. Okay, maudu'uhu. Okay, tajuk ni. Okay. Tadi kita dah tahu. Miros ialah kaedah. Faro'i uh, bahagian. Bahagian, bahagian, bahagian kan. Maksudnya uh, bahagian lah. Bahagian yang ditentukan oleh syarab. Okay. Kenapa dinamakan pun kita dah jelas. Okay. Clean and clear. Okay, maudu'uhu. Okay tajuknya okey. Miros ni tajuknya ni menceritakan tentang apa? Okey, kalau arqafiyah, okey arqafiyah mauduhu dicakap pasal syair uh, al-arabi kan. Kalau arqafiyah, dia menceritakan tentang syair Arab. Okey. Kalau Miros, kalau Miros Mauduk dia dia menceritakan, menceritakan tentang okey, jom kita baca bersama-sama. Okey. Tarakatul mayit min haisu taksimuha wa bayanu naswi luaris. Ah, ha, sekali lagi. Tarokah al-mayit min haisu taksimuha wa bayanu naswi luaris. Ah, ha, Okey, apa makna ni ni? Okey, dia kata. Tarokah al harta peninggalan min haisu taksimuha dari segi pembahagiannya. Wa bayanu naswi luaris. Ah, ha, dan menerangkan Ha, nasibu tadi apa nasibu bahagian kan ha, bahagian waris. setiap pewaris ha, okay mao dia tajuk dia menceritakan tentang harta peninggalan Ha, tadi siapa cakap kita belajar mirus ni kita belajar tentang harta peninggalan kan nah betul lah ha? tajuk dia kita belajar tentang harta peninggalan Okey, kita nak belajar tentang peni harta peninggalan dari segi apa belajar dari segi pembahagiannya ha, macam mana kita nak bahagikan harta tersebut harta pusaka tersebut wa bayanu waris dan menerangkan bahagian bagi setiap waris ah ha. jelas Okey jelas okey okey dah dua rumah okey boleh pergi ke rumah ketiga Rumah ketiga ni dia ada banyak tau. Dia dalam buku teks dia banyak. Okay ni ni yang saya dah pilih and kalau nak menghafal saya memang recommend tiga ni sebab masa setahun pun saya hafal tiga ni. Okay. Bagi yang tanya macam mmm, Saza kenapa yang ni tak ada dalam tak ada dalam buku teks? Kenapa yang ni kenapa yang ni beli apa, apa, semua kan. Okey. Ni saya ambil daripada buku nota, buku nota. Okey, saya sekolah kat Kelantan. Kami ada satu buku nota warna hijau. Uh, buku nota ni memang dah lama dah digunakan uh, Setiap tahun ke tahun memang kita akan guna Pencetak sama Alhamdulillah uh, Buku ni memang sangat membantulah sebab Buku ni dia macam tolong kita ringkas-ringkaskan Nasibun tu apa? Nasibun tu bahagian. Buku. Uh, nanti saya cuba tanya sebab uh, pencetak yang asal dia dah meninggal dunia uh, dua tahun lepas atau tahun lepas. Tapi anak dia yang sambung. Okey nanti uh, saya cuba tanya. Kalau buku ni uh, ada lagi kita kita deal dia eh. nanti kita roja balik. Okey. Tapi tak apa yang saya tulis ni pun ya, insya Allah semuanya daripada buku Kita sama-sama memanfaat manfaat daripada arwah Sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah juga ya Sebab arwah memang Alhamdulillah Memang sangat membantu pelajar-pelajar kita Okay Okay, seterusnya hikmah masyru'iyah. Okay, kita akan uh, cakap secara ringkas je. Okay, hikmah masyru'iyah. Apa maksud hikmah masyru'iyah? Okay, hikmah disyariatkan ilmu miros ni. Apa hikmah dia? Okay, macam madah lain, ikmah-ikmah ni memang akan banyak. Faham? Dia memang akan lebih daripada tiga. Okey jadi yang kita ambil hanyalah tiga sebab sebab macam yang saya cakap tadi pemarkahan untuk stamp dia memang enam empat. Enam empat. Kalau bukan enam markah empat markah. Okey jadi kalau enam markah dia akan minta tiga. Kalau empat markah dia akan minta dua. Faham? Jadi semua pun kita fokus tiga je. Ha, cuma kalau nak lebih pun tak apa, lagi baik, lagi cantik. Ah macam tu, okey. Jadi, Ikmah masyarakat yang pertama. Takwiyah rabitah wal atifatu tabi'iyah. Ha. Takwiyah. Eh, ah uh, uh, takwiyah rabitah al-qarabah wal atifatu tabi'iyah. Menguatkan ikatan uh, ahli kekeluargaan lah. Ha. Okey. Yang ni... Uh, boleh boleh salin boleh salin ni eh? ataupun nanti kita akan hantar lah nota ni. Okay, cuma. Okay, cuma uh, hikmah masyarakat ni uh, kita boleh skip dulu sebab uh, jarang lah, jarang sangat ditanya hikmah masyarakat ni untuk uh, tamhidi ni. Selalunya dia akan tanya ta'rif, maudu, lepas tu ta'rif suhaibu fardi, asib bin nafsi, Hukum Muta'ala bitarokah. Rokah ha, Yang itulah Hukum Muta'ala Qabita bitarokah tu Dia mesti akan keluar Sama ada paper 1 atau paper 2 Okay jadi Hikmah Masyarakat ni ni uh, Saya nak uh, Awak semua tengok-tengok eh Macam Tengok-tengok je dulu Sebab dia kita nak uh, Kita nak explain dia panjang Takut nanti tak boleh nak masuk rumah seterusnya pula uh, Cuba baca-baca dulu eh Cuba tengok yang tak faham Kita roja-roja tepi nanti Boleh tak? Kita nak pergi rumah seterusnya dulu. Okey. Okey, rumah seterusnya Ta'rif Sahibul Fardi. Okey. Apa tu Sahibul Fardi? Okey, tadi masa dekat ta'rif, masa dekat ta'rif kita ada jumpa perkataan nasibu. Okey, nasibu maksud dia bahagian. Okey. Uh, kalau sahib pula, uh, sahib ni fa'il kan? Okey, fa'il jadi orang orang pula. Kita akan cakap pasal orang tu pula. Okey, jadi Siapa Sohib Fardi ni? Okey, Sohib Fardi ni ialah waris yang dia telah te yang telah ditetapkan bahagiannya. Takrif Sohib ni mesti sebab apa ya? Sekejap eh. Kejap-kejap. Hmm. Kalau tak silap dia uh, muka suram awal juga. Kejap-kejap saya cek balik. Sekejap eh. siapa tanya tadi? Um, mana? Dia tu Husna. Okey Husna. Okey. Uh, Sohib Fardi ni dia dalam ta'rif. Okey kalau kita perasan tadi dalam ta'rif kita ada sebut. Nasibu al-lazi kudarhu syarik lil waris. Ah. Okey. Sohib Fardi ni dia dah terangkan dalam ta'rif. Jadi uh, saya, saya asingkan sebab dia akan tanya oh, man sahibu fardi. Dia boleh tanya macam tu dekat paper 1 atau paper 2. Jadi kita boleh je ambil dekat tarif. Kita boleh ambil uh, kita boleh ambil dekat tarif faro 8 tu kan. Sebab faro 8 tu maksud dia uh, sama je. Okey kita boleh je jawab an-nasibu allazi qadarhu syari' Ah uh, kita boleh jawab macam tu. Tapi kita nak lebih jelas Uh, kita nak lebih jelas, kita keluarkan uh, Saya keluarkan, kita letak suku Kita tak asing uh, Jadi dia benda yang sama je tau Kalau kalau awak perasan, benda yang sama Tapi saya letak dekat luar uh, Sebab nak bagi awak nampak lagi jelas lah Jadi kalau soalan Takrif sahibul Fardi Jadi kita dah boleh jawab Kita dah macam, okay uh, Dia jelas, dia tak tak tercampur. Ha. Tapi kalau nak jawab yang sama pun boleh. An-nasibu ha, al-lazi kudarhu boleh. Hmm. Ha, tapi kita nak ringkaskan uh, lingkaskan dia lagi. Ha, kita nak jelaskan dia lagi. Kita tak nak bercampur. Ha, kita letak dia kat luar. Ha, jadi maksudnya sama. Kalau tadi dekat Faro'i, dekat tak ada Faro'i dia cakap Wahia an-nasibu al-lazi kudarhu syarik lil waris uh, ialah seseorang yang bahagiannya uh, ditet, uh yang kadar oleh bahagiannya itu ditetapkan oleh syarak kepada waris. Uh, ni pun sama. Okay. Ta'rif sahibul fardi huwa man huwa man. Ialah sesiapa yang nasibu mukdarun syar'an. Yang bahagiannya ditetapkan oleh syarak. Uh, nampak tak benda yang sama aja. Je? Husna faham? Jelas? Oh, Alhamdulillah. Okey. Yang lain pun okey kan? Okey kalau kalau macam tak faham ke, tak sempat ke, boleh tanya je tau. Okey. Tak apa Azhar, nanti kita ada recording. Nanti boleh tengok recording tau. Okey. Sekarang kita dah rumah yang keempat. Azhar kita dah rumah yang keempat. Kita dah ta'rif sahibul fardi. Okey. Jadi bila ditanya siapa Sohibu Fardi? Ha, siapa, apa benda Sohib Fardi ni? Okey Sohib Fardi ni kalau bahasa you dia ialah waris yang telah ditetapkan bahagiannya. Ha, sebab ada begini. Nanti kita belajar, nanti kita belajar banyak lagi. Kita belajar sampai belakang. Makin best sebab dia ada asobah, dia ada hajibu. Ha, nanti kita boleh tahu. Okey. Kita boleh tahu siapa yang dapat harta, siapa yang tak dapat harta, siapa yang boleh menghala harta melahalang seseorang tu daripada mendapat harta ha, Nanti lagi lagi best, best sangat-sangat, memang -sangat. je belajar Faro'iq ni ha, Okay, jadi ta'rif ta sahibu Fadri, sekali lagi kita ulang Wa man nasibu muqdarun syara'an, ialah sesiapa yang bahagiannya tu ditetapkan oleh syara'an Okay, faham? Okey. Okey. Rumah yang kelima. Okey. Rumah yang kelima Ta'rif Al-Ansiq bin Nafsi, Okey. Ha, Sebab apa saya letak asing Suhaibul Fardi dengan Al-Ansiq bin Nafsi. Sebab akan ada juga yang tertukar. Okey. Bila kita belajar tajuk tapi dia je kita akan tertukar Suhaibul Fardi dengan Al-Ansiq bin Nafsi. Bila kita belajar belajar tajuk yang belakang kita akan ada benda yang kita tertukar lagi. Kita akan tertukar aa uh, Asobah bin nafsi dengan Al-Ansik bin nafsi. Ha, macam tu. Jadi sebab itulah kan kita belajar apa-apa ni kita jangan study hard. Jangan pernah study hard. Jangan pernah, bukan jangan pernah lah macam kalau boleh, kalau boleh elakkan. Belajar tu semua benda kita nak hafal. Semua benda kita nak masukkan. Tak ada benda nak potong-potong kan. Kadang macam, macam saya, saya pelajar yang suka potong. Okey, kalau apa-apa saya mesti, Ustazah tak boleh potong ke? Ustazah tak boleh singkatkan ke? Ustazah tak boleh ringkaskan ke? Sebab bukan apa, kita pelajar kan? Kita pelajar bukan saya je, rasanya semua kita macam tu. Bila benda kita boleh potong ni makin semangat kita nak hafal. Macam faham tak? Benda tak banyak. Sebab benda yang lain kita nak hafal banyak lagi. Ha, jadi macam bila ada benda yang kita boleh ringkas-ringkaskan ni kita macam jadi semangat. Macam yes, yang sini kita boleh target, yang sini kita boleh take markah sebab kita kita tahu cara dia. Ha macam tu. Jadi Al-Ansi bin Afsi dengan Sohibul Fardi ni jangan pernah tertukar. Ha, potong yang tak penting. Betul? Dia bukan tak, tak penting, cuma kadang poin dia dia nak poin je tapi kita sampai hurai, sampai hurai, sampai tak faham apa. Kita hafal semua. Ha macam tu. Kalau kita hafal semua, contohlah hikmah Masyru'iyah lah kan. Okay contohlah kita ni uh, best student lah. Kita ni study hard. Kita hafal semua yang dia bagi. Lima, empat yang kita yang dia bagi. Lepas tu kita hafal panjang semua. Kawan kita, kawan kita dia hafal tiga je. Lepas tu dia hafal semua. Kita nampak macam pendek-pendek. Hmm, -pendek. lepas exam, kita tengok markah sama. Kita pun tanya, Ustazah, Kenapa saya buat panjang, dia buat pendek-pendek tapi kenapa mereka dia sama macam saya? Patutnya markah dia half jelah asal-asal. Maka dia tinggal je. Kenapa markah dia 6? Kenapa markah dia sama dengan saya? Saya buat panjang, dia semua pendek-pendek. Ah ha, macam tu kita persoalkan kan. Sebenarnya kawan kita yang jawab pendek tapi markah full tu sebab apa? Sebab dia mengikut soalan. Dia menjawab soalan. Ha jadi yang itulah kita nak. Kita dah ni dah 2022 kawan. Kita dah boleh move Oi, kita boleh cari cara untuk study smart Not study hard ha, Lepas tu Kalau kawan kita dapat berkesan dengan kita Kita tak puas hati Kita macam Aduh dah awak main aku lagi banyak Habis daripada dia Asal maka kita sama Macam tu Kita macam tak puas hati kan Sebenarnya kita Kita kena tanya diri kita Kat mana kita salah ha, Janganlah segan-segan kita Ni tanya kawan kita Uh, guna kaedah dapat oh guna nota ustazah ini oh nota tu oh betul lah nota ni pendek ke apa ke kita macam tu. Uh, jangan jangan pula kita ni tak boleh nak terima kenyataan. Ah oh, tak boleh jadi ni. Ah oh, tak boleh tak boleh tak boleh. Dia mungkin makan dia pupat je tu. Cikgu tu tersilap ah uh, tak nak terima kenyataan pula sebab kawan kita tulis panjang mereka kita full, kawan tulis pendek pun mereka dia full. Ah uh, jangan macam tu. Sebab kaedah yang paling sesuai untuk kita pelajar stem ni Pleasure, stem sebab kita banyak sangat syllabus. sebaiknya kita study smart not study hard okey bukan madah faraik je bukan madah faqo faraik je semua madah pun macam tu boleh semua okey insyaallah sahabat stem ni dia akan dia akan uh, tolong kita lah insyaallah semua uh, apa semua asatiza akan ajar kita guna cara-cara yang paling simple uh, kalau Jangan segan tau, jangan segan message ustaz, ustazah tu tanya Dia ni boleh potong tak? Ha, jangan macam tu sebab InsyaAllah kita orang ni uh, Lagi senang hati nak ajar bila Bila budak-budak suka, faham tak? Budak-budak makin nak belajar, kita macam lagi semangat uh, Macam tu Okay? Okay, dah habis kita membebel, jom kita pergi balik Okay, ta'rif ta al-ansi bin nafsi Okay dia sebenarnya Al-Asib bin ni dia susun straight je. Ha, dia macam gini dia macam huwa man yakhuzu ma abqahu ashabul furu wa indal infirud ya justiami at-taraka wa in istaghraqat al-furud taraka fala shay'a lahu ah uh, dia sambung macam tu tapi tapi saya asingkan sebab sebab pernah pernah kita orang jawab kita orang jawab soalan yang tahun-tahun lepas okey dia macam ni permainan stump ni dia ada banyak macam ni Soalan lain tapi jawapan satu. Haa macam tu. Pernah tak buat, buat latihan lepas tu ai soalan lain pula jawapan dia sama. Ha, daripada dulu pun memang kadang-kadang ada je madah-madah lain. Soalan soalan dia lain tapi jawapan dia sama. Ha. Okay macam Al-Ansi bin Nafsi. Al-Ansi bin Nafsi ni pun sama. Eh? Yang ni daripada hukum kejap eh Tak silap sazah lah, tak silap saya lah. Uh, kita ambil uh, keratan daripada uh, hikmah macam tu, daripada hikmah rasanya. Sebab, sebab masa sebelum kita orang dapat buku buku apa? Buku nota tu, sazah kita, sazah saya lah suruh salin suku uh, al-Asyib bin Asyim sebab dia masuk dalam uh, tahun lepas dia masuk soalan al-ansi bin nafsi hmm, tapi dia tak tanya tarif dia tak tanya ma al-ansi bin nafsi ataupun uh, usku ataupun uh, tarif al-ansi bin nafsi ha, dia tak dia tanya macam tu dia tanya ma Hukmu al-ansi bin nafsi ah ha, dia tanya macam tu okay, jadi um, Muhammad boleh refer to nota-nota saya je boleh sebab saya tak jumpa lah yang tu dekat dalam buku tu. Nanti saya cari jumpa, saya bagi tahu balik. Okey, boleh. Boleh tak? Ada. Uh, Fekor sebab dia tak ada kerja khusus. Dia tak ada syafawi. Kan? Okey, akan ada tiga madah. Tiga madah uh, masuk syafawi. Itu hadis uh, hadis, isyak dan Quran. Dan tiga madah kerja khusus Adab Nusus, Balaroh dan aruk Ofia Jadi berbaki lagi empat madah Empat madah ni Nahusoroh um, Fekofaroid, Tauhid Mantik dan Apa ya eh? satu lagi? Dah tak ingat Tapi empat lah lagi tu Dia ada paper one Oh, tafsir ulum. Uh, dia ada paper one. Uh, maksudnya, madah yang tak ada kerja khusus dan tak masuk dalam syafawi tu, dia ada paper one. Uh, okay. Jadi, berapa bilangan soalan dalam paper one? Okay. Lima uh, belas soalan. Lima belas tak silap. Eh, sepuluh. Sepuluh soalan ke lima belas soalan. Macam itulah. Lima belas atau sepuluh soalan objektif. Uh, jadi, memang kita kena tackle lah. Okay, soalan objektif dia senang je. Dia macam Uh, kalau tajuk-tajuk Tamhidi ni kebanyakannya dia tak ada dalam uh, objektif. Dia start dengan tajuk um, Okay kalau hal al hukum muta'ala kau tu kerap sangat masuk dalam uh, objektif. Dia akan susun uh, apa? Susun berterabu. Lepas tu dia dia minta kita susun. Uh, macam tu. Kita fokus tu rumah yang keenam tu. Sekarang kita rumah yang kelima. Okay. Rumah yang kelima tangrif Al-Ansiq bin Nafsi. Okay. Sebenarnya tu apa tu Al-Ansiq bin Nafsi? Al-Ansiq bin Nafsi ialah ansabah secara langsung dengan diri dia sendiri. Okay. Ansib bin Nafsi. Ansabah dengan diri sendiri. Okay. Apa tu ansabah? Okay. Ansabah ni ialah uh, orang yang mengambil lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta. Uh, faham tak? Contohlah macam ni. Uh, okay. Okay. Ada ayah dan anak perempuan. Ayah dan anak perempuan. Okey. Uh, yang matinya um, anak lelaki contohlah. Okey. Ataupun macam ni. Okey. Uh, saya ada adik, -adik beradik kan. Okey. Nama saya Aimi. Saya ada kakak. Nama Aina. Lepas tu saya ada ayah. Yang lain semua dah mati. Okey, bila saya mati, harta saya tu akan dibahagikan kepada ayah saya dan kakak saya kan. Okey, jadi masa tu kakak saya akan dapat satu per dua daripada harta saya. Ayah saya pula dia akan dapat satu per enam tambah asobah. Haa, jadi asobah apa asobah ni? Okey, asobah ni ialah uh, bahagian, bahagian setelah dibahagi kepada orang yang berhak mendapat harta. Haa, maksudnya bahagian setelah dibahagi kepada kakak saya tadi. Contohlah duit saya ada empat ribu. Kakak saya dapat satu per dua kan. Jadi duit ada dua ribu lagi. Lepas tu ayah saya dapat satu per enam. Uh, jadi tolak yang bahagian ayah saya. Lepas tu yang lebih tu ha, uh, dapat dekat ayah saya. Ayah uh, lebihan harta tu kita bagi pada asobah. Ah, betul Muhammad. Ah, pandai. Betul. Muhammad cakap tu betul. Uh, ah Asobah-asobah ni orang yang mendapat lebihan harta. Ah uh, jadi Al-Asib bin Nafsih. Okay, Al-Asib bin Nafsih ni siapa? Okay. Al-Ansib bin Nasir ni orang yang mendapat lebih harta kerana diri dia sendiri. Kalau ayah tadi, dia dapat lebihan harta, dia jadi satu per enam tambah ansur sebab dia ada anak perempuan. Uh, yang Al-Ansib bin Nasir ni macam contoh, uh, anak lelaki. Ah uh, ni, anak-anak lelaki kita ni, uh, apa Daniel, uh, Muhammad, ah uh, semua ni anak, anak lelaki kita ni Dia tak ada bahagian Dia tak ada satu per dua, satu per tiga Tak ada, dia hanya uh, dapat asobah ah ha, macam tu Jadi Dia akan dapat lebih harta Anak-anak uh, lelaki ni Sebab tu lah orang cakap Anak-anak lelaki ni Dia dapat harta yang banyak Anak-anak uh, lelaki ni Harta dia banyak Bila bila berlaku kematian Dia akan dapat banyak uh, Sebab dia orang tak ada Tak ada bahagian Dia tak ada faroik Dia tak ada pembahagian faroik Pembahagian mengikut furuk Tak ada Dia tak ada satu per dua Satu per tiga Satu per empat Tak ada semua tu dia akan mendapat angsobah ha, Dia angsobah dengan diri dia sendiri Dia um, macam ni Walaupun ada 17 waris pun Dia tetap akan mendapat Lebihan harta ha, Kalau lah kata 10,000 harta yang lebih ha, 10,000 semualah ha, Bagi dekat Muhammad, bagi dekat Daniel ha, Macam tu Kurang harta dipanggil apa pula? Kurang harta Oh okay Kurang harta tu tajuk belakang Ya Allah Daniel dah belajar sampai tajuk belakang ke? Okay kurang harta ni uh, kurang harta ni bawah tajuk aul ha bawah tajuk aul hai jauh lagi tu perjalanan kita tu ha kena kena ingat baik baiklah suara saya ni ha kita nak belajar sampai tajuk belakang tu Daniel dah sebut tadi kurang harta ah ha, jadi apa tu kurang harta ah ha, okey Daniel untuk menjawab salah awak kurang harta dipanggil aul okey kurang harta ni bilanya Uh, okay. Harta patutnya boleh dibagi kepada dua belas. Tapi tiba-tiba bila kita susun-susun, tiba-tiba harta yang kena bahagi lima uh, belas. Ha. Jadi berlaku pengurangan harta. Harta ada dua belas. Tapi kena bahagi lima belas. Itu dinamakan aul. Yang tu kita akan belajar tajuk seterusnya. Okey, Dania? Okey. al ansy bin Nafsir tadi apa dia? Okey. al ansy bin Nafsir dia cakap ini okay, dengar baik-baik tau okey hu ya khuzuma ab qahu ashabul furud ialah sesiapa ataupun seseorang yang mengambil lebihan daripada ashabul furud okey apa ashabul furud tadi ada orang ingat tak apa sahibul fardi tadi Okey, tak apa. Saya bantu. Kita dalam board yang sama. Kalau kita rasa ada yang nak lemas, kita sama-sama bantu. Ha, Okey. So, Ibu Fardy tadi, <tid> tak apa, tak apa, tak apa. Hari ni kelas yang first. Okey, no pressure, no pressure. Okey. So, Ibu Fardy tadi, waris ataupun pewaris yang telah ditetapkan bahagiannya. Ha, macam tadi. Okey. Uh, yang dia telah, yang telah ditetapkan bahagiannya maksudnya. Okey anak perempuan satu per dua, cucu satu per dua. Ha, yang tu. Okey, jadi dia kata tadi, huwa man ya'khuzu ma'abukahu furu. furuq. Ialah seseorang yang mengambil lebihan daripada ashabul furu. Ha, daripada pewaris yang berhak mendapat harta tadi tu. Ah, ha, jadi, dia ialah, uh, Al-Ansib bin Afsir ni ialah orang yang mengambil lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta tadi. Okey. Indal infirut, ia just jamit tarokah. <coughs> Ain dal in firat ia just jami ataroka. Ketika dia seorang diri, ketika dia seorang diri, al ansi bin tu seorang diri, ia just jami ataroka. Ah, dikata, kata aa, harus dia dapat semua harta. Ia just jami. Atarokah semua harta ha. Jadi setakat ini dia kata Siapa Al-Ansi bin Nafsi? Al-Ansi bin Nafsi ialah seseorang yang mengambil lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta. Dan ketika dia seorang, harus baginya mengambil semua harta pusaka. Ha. Wa ini istagraqai al-furut tarakah falasyai alahu. Ha. Dan ketika tiada lebihan, tiada lebihan harta tadi tu, maka dia tidak akan mendapat apa apa. Ah ha, macam tu jadi al-Asib bin Nafsi ni ialah orang yang mendapat harta orang yang mengambil mendapat harta lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta. Ah ha, dia ni ambil lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta. Mas dan ketika al-Asib bin Nafsi ni seorang, ketika al-Asib bin Nafsi ni seorang, dia boleh mengambil semua harta. Ah ha. tapi jika tiada lebihan harta tadi Tiada lebihan harta orang yang berhak mendapat harta tadi tu Maka tiadalah bahagian untuknya ha, Maksudnya Okay, bila kita bahagi-bahagikan harta Okay, ada lebih ha, Al-Ansi bin Nafsi akan dapatlah bahagian tu, harta tu Tapi, jika dia tak tiada Maka Al-Ansi bin Nafsi tu takkan mendapat apa-apa habuan lah ha, Faham tak? Jelas tak? Semua faham eh? Kita boleh balik, balik tak? Boleh. Boleh Alia boleh. Okey. Alia dengar tau? Okey macam ni. Al-ansiq bin nafsi dalam bahasa Melayu ialah Asobah secara langsung dengan diri sendiri. okey Asobah, asobah ni ta apa? Tadi Muhammad cakap asobah ni orang yang mendapat lebihan harta. Uh, okay. Set mindset dulu. Okay. Okay. bin binafsi ialah Orang yang mendapat asobah dengan harta di, dengan diri dia sendiri. Al-Ansib bin Nafsi ialah orang yang mendapat harta dengan sebab diri dia sendiri. Okey. Faham? Okey. Lepas tu kita pun tanya. Asobah. Asobah tu apa eh? Okey. Asobah ialah orang yang mendapat lebihan harta. Okey. Jadi dia kata okay. siapa Al-Ansib bin Nafsi? Okey. Huam. Man yakhuzu ma'abakahu ashabul furu ialah sesiapa yang mengambil lebihan daripada ashabul furu. Okay, tadi kita belajar dah. Sahibul Fardi. orang yang berhak mendapat furu, iaitu orang yang berhak mendapat harta pusaka mengikut saham yang dia, yang telah ditetapkan oleh syarak. Okey, dah habis pasal sahibul Fardi. Yang ni al-asi bin nafsi. Okey, huwa <tuh> man ya'khuzu ma'a qahu ashabul furu sesiapa ataupun seseorang yang mengambil lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta. Dia, Al-Asi bin Nafsi ni hanya mengambil lebihan, lebihan harta daripada orang yang berhak mendapat harta. Ha. Indal infirot, yajus jami' at-tarukah. Dan ketika Al-Asi bin Nafsi ni seorang diri, harus baginya mengambil semua harta peninggalan tadi tu. Ha, harta lebihan daripada orang yang berhak mendapat harta. Wa inni starroqat al-furuq fala falah syai'alahu. Cakap, jika tiada lebihan dan ketika mana tiada lebihan, ketika mana tiada lebihan, maka tidak, tiadalah, maka dia tidak akan mendapat apa-apa. Ah, -apa. ha, maksudnya secara ringkasnya apa yang awak kena faham Al-Ansib bin al Nafsi ni ialah seseorang yang okey, seseorang yang bila Okey, bila kita bahagi-bahagi-bahagikan harta, adalah lebihan, adalah dua ribu lebih. Ha, maka Al-Asib bin Nafsi tadi tu, dia bolehlah dapat dua ribu lebih tu. Tapi, eh, lepas tu, kalau lah kata berlaku kematian, lepas tu tak jumpa waris yang berhak. Tak jumpa waris yang berhak, waris lain. Harta tu kata ada satu juta. Ha, semua tu ha, boleh. Boleh semua tu dekat Al-Asib bin Nafsi. Sebab dia kata Indal infirut ya ha, juz jami at-tarokah. Ah ketika dia seorang, ha, bolehlah dia ambil semua harta tu. Ha, ini setahu rokot. Ini setahu rokot al-furut tarokah falai syait alahu. Dan jika tiada sebarang lebihan harta, maka dia tidak akan mendapat apa-apa. Ha. Jadi tiga benda yang kita kena ingat. Satu. Okay. Ashabul furu ialah orang yang mendapat lebihan daripada orang yang mendapat harta. Lepas tu, kalau dia seorang, dia dapat semua harta. Tapi, jika tak ada lebihan harta, maka dia tidak akan mendapat apa-apa. Ha. Apa beza faraid dengan wasiat? Okey, macam ni. Wasiat ialah harta peninggalan. Okey, ingat maudu. Maudu Uhu tadi, kita belajar. Maudu Uhu dia cakap, karok al-mayy min haysul taqsim wa bayan nasib kullu waris dicakap a uh, harta peninggalan okey harta peninggalan itu wasiat okey kita panggil dia wasiat kan eh? sebab Khadijah tak faham apa itu beza faraid dengan wasiat okey wasiat okey miras-miras ni faraid ni kita belajar tentang pembahagian harta wasiat dari segi pembahagiannya dan bahagian yang di, uh, bahagian untuk setiap waris. Jadi beza faraid dengan wasiat ni macam ni. Dia dia tak ada beza sangat pun. Faraid ni nama dia dan uh, apa yang akan dibagikan ialah wasiat. Uh, faham tak? Macam okey. Kita bahagikan harta mengguna pengiraan faraid. Faham. Kita bahagikan harta menggunakan pembahagian faraid. Dan apa yang kita bahagikan tu ialah wasiat, harta peninggalan. Faham tak Khadijah? Kalau tak ada lebih, dia tak dapat. Ah ha, betul. Kalau tak ada lebih, dia tak dapat. Ah ha, Ini tak ha, rokat furu atau kafalah syai alahu. jika tiada lebihan maka dia tidak akan mendapat apa-apa. Ha. Jadi al-Ansib bin Nafsi ni kalau kata dia seorang dia dapat semua. Dia dapat banyak tapi kalaulah kata tak ada bahagian pun dia tak akan dapat apa-apa. Uh, jadi atas lak dia lah kalau kata dia tu uh, seorang diri. Macam ni lah contoh. Okey dalam keluarga kita kan. Bukan keluarga kita. Okey contoh lah macam ni. Uh, Pak Mat. Pak Mat ni. Pak Mat bawa anak-anak dia, isteri dia apa semua. Pergi bercuti. Tapi dia tinggal. Ali je dekat rumah sorang-sorang. Okey. Pak Mat dengan keluarga dia pergi bercuti. Dia tinggal Ali je dekat rumah sorang-sorang. Ditakdirkan. Pak Mat dan keluarga dia tu aksiden dan meninggal dunia. Meninggal dunia dan waris yang dia, yang Pak Mat ada hanyalah ni, Ali je. Ali je waris, satu-satunya waris. Ali tak ada furu, tak ada pembahagian harta. Ali ialah asobah bin nafsi. Ali ni lah orang yang mendapat lebih harta dengan diri dia sendiri. Anak lelaki dia memang akan mendapat lebih harta. Jadi harta Pak Mat tadi tu ditotal-totalkan adalah lima puluh ribu. Lima puluh ribu harta Pak Mak ni nak bawa pergi mana? Dapatlah dekat Ali semua. Ha, sebab apa? Indal infirot ya juz jamik at-tarukah. Jamik. Ha, faham? Okey. Situasi yang kedua pula. Untuk menerangkan ini istagrokat al-furuk tarukah falasyai allahu. Okey. Macam ni. Uh, meninggallah seseorang ni. Lepas tu, bila dia meninggal dia ni ramai anak, ramai anak, ramai uh, adik-beradik, ramailah, ramai dari segala-galanya lah. Dibahagikan gitu gini gitu gini gitu gini. Adalah di tadi kan keluarga kita ni yang mendapat yang sepatutnya dia ni mendapat lebihan. Tapi bila kita bahagi-bahagi-bahagi berlaku aul. Ah, ha, berlaku aul. Macam siapa tadi yang tanya? Daniel. Ah, ha, Daniel tanya, berlaku pengurangan harta. Aul tu pengurangan harta berlaku pengurangan harta. Bila berlaku pengurangan harta, okey, orang yang berhak mendapat harta pun tak cukup, apatah lagi orang yang mendapat lebihan kan? Jadi orang yang mendapat lebihan tu tidak akan mendapat apa-apa. Ah, -apa. ha, kerana kerana harta tak cukup. Ah, ha, faham? Jadi, kita simpan dalam esek kita, maksudnya macam ni. Kalau okey, a uh, kalau ada harta lebih, itulah bahagian al-Asib bin Nafsi. Kalau tak ada, maka tak adalah bahagian dia. Kalau macam wasiatkan si mati tu dah tetapkan bahagian harta yang perlu dibahagikan sebelum dia mati tapi ikut kaedah faraid boleh ke? Okey. Oh, wasiat. Oh, faham. Oh, maaf. maaf, okey, faham. Okey, dia macam ni. Kalau kita nak wasiatkan uh, selepas kita mati, mengikut ustazah saya, dicakap ah tak boleh. Dia macam ni kalau kita bahagikan masa kita, kalau kita nak bahagikan sesuatu, kita bahagikan masa kita hidup. Ah uh, Faham maksudnya? Contohlah, uh, Pak Ahmad, Pak Ahmad dia cakap, dia cakap dengan mulut kan? Dia cakap dengan mulut, dia kata, Ali, kalau ayah mati, kau ambil lah rumah tu. Ah uh, Dia cakap macam tu kan? Tapi dia ada-ada balik naik. Dia tak dekatkan Pak Ahmad mati. Ali pun dia cakap dekat adik-adik dia. Uh, Weh, Ayah cakap rumah ni dia bagi kat aku. Dia cakap macam tu. Okay, masa tu, masa tu Ali ni dia memang simpan dalam otak dia tu. Okay, rumah ni rumah aku. Ayah dah bagi dekat aku. Ayah dah wasiatkan dekat aku. Tapi, tapi mengikut kaedah Faro'id. Rumah tu dia harus dibahagikan secara Faro'id. Ah, faham? Kalau kita nak bahagi apa-apa, kita bahagi masa kita hidup. Contoh, Pak Mike kena buat. Okay, Pak Mat kena cakap macam ni kat Ali. Ali, jom pergi tukar nama rumah. Ayah rasa nak bagi rumah ni dekat kau lah. Ah, ha, dia kena bagi sebelum dia mati. Sebab bila dia mati, semua harta dia harus dibagikan mengikut kaedah Faro'id. Ah, ha, faham? Jika ada bel, uh, berlaku pembahagian wasiat sebelum mati, maksudnya dia sebut, kalau mati ambillah yang ni. Kalau kalau saya dah tak ada uh, rumah tu ambillah. Kalau saya dah tak ada gelang ni ambillah. Yang macam tu tu. Okey, bila mati, semua benda tu dah tak boleh pakai. Semua harta tu harus dibahagikan mengikut kaedah faraid. Melainkan dia bagi masa hidup. Faham? Kalau dia bagi masa hidup, harta tu tak masuk dalam faraid je lah. Aa, faham? Faham tak Khadijah? Haa macam tu. Jadi kita selalu tengok cerita kan drama selalu macam ni. Uh, bila dah rasa, bila, bila rumah, okey drama mega holding lah kan. Drama mega holding, dia cakap, uh, dia nak mati, dia rasa tak sihat, dia buat perjumpaan anak-anak cucu kan. Dia pun cakap, kalau ayah mati, lah rumah ni. Kalau ayah mati, ambillah uh, syarikat ni. Ambil lah yang ni, yang ni, yang ni. Sebenarnya, uh, benda tu available masa hidup je. Bila dah mati, dia dah unavailable. Bila dah mati, dia kena bahagi ikut kaedah faroik. Sebab itulah, sebab itulah Fara'ik ni dia salah satu daripada ilmu falak iaitu bila dah akhir zaman Allah akan angkat ilmu fara'ik. Ha. Bila Allah angkat ilmu fara'ik berlakulah perebutan harta, perebutan uh, kuasa. Ah uh, kan dekat akhir zaman nanti kan kita akan berlaku, berlaku perebutan harta. Sebab lah, sebab orang-orang yang celik ilmu falak ni Allah akan angkat. Bila Allah angkat ilmu falak, Allah akan angkat sekali orang-orang yang berilmu. Yang berilmu falak ni, faham? Ha, sebab itulah kita ni dah akhir zaman kan. Dah banyak orang tak pakai ilmu faraid. Ha, eh modern lah sikit. ah ha, modern lah sikit ayat orang sekarang. Kan sebenarnya salah. Salah. Kita ni yang belajar ni kita kena faham awal-awal. Wasiat hanya available semasa hidup. Bila dah mati, bila dah meninggal, semua harta tu harus dibagikan mengikut kaedah faraid. ah ha, macam tu. Faham? Okay rumah yang terakhir kita dah lebih masa. masya betul. Wasiat buka untuk ahli waris. Um, kalau wasiat boleh dibahagikan kepada sesiapa sahaja melainkan hibah. Ah uh, kita nak hibah. Kalau kita nak hibah kita tak boleh hibah dekat ah uh, uh, ahli uh, ahli wasiat. Eh kita tak boleh hibah kepada ahli pewaris kita kena hibah kepada orang yang tak berhak mendapat harta. Faham? Contoh kita nak hibah kepada jiran kita ke, ha. Ah, ha, tu. Nampak tak? Ah, ha. okay. Tu uh, kita punya admin dah uh, apa ni? Dah terangkan secara detail ha, Maksudnya macam tu Kalau kita Okay wasiat boleh dibahagikan kepada sesiapa saja Tapi wasiat tu hanya available Semasa hidup ha, Bila dah mati Semua harta tu dia akan difaroidkan ha, Dibahagikan mengikut faroid Dan uh, Hibah Okay Satu lagi hibah Hibah Kalau hibah tu Hibah ialah Kita bagi harta dekat orang yang tak berhak mendapat harta Contoh tu. Anak angkat. Uh, anak angkat tak berhak mendapat harta. Jadi kita boleh hibahkan harta kita kepada uh, anak angkat. Uh, kita tak boleh hibahkan harta kita dekat anak kandung. Sebab anak kandung kita berhak mendapat harta. Uh, Okey jelas ni ya semua. Kita dah lebih masa ni kita nak pergi rumah terakhir. Okey rumah terakhir kita. Al-hukum <Susur> muta'allakuh bittarokah hak-hak yang berkaitan dengan harta peninggalan. Okey, yang ni ringkas. Yang ni ringkas tapi simpan eh. Okey, satu. Uh, dalam buku teks dia macam panjang sikit tapi sini saya dah uh, ringkaskan. Okey, nombor satu. Takfin al-mayyik wa tajhizhu. Okey. Mengafankan jenazah dan menguruskannya. Ah, uh, Okey. Yang kedua. Qadu'ud-duyun. Membayar hutang. Yang ketiga, tanfis al-wasiyat. Melaksanakan atau menjelaskan wasiat si mati. Nombor empat, yaksimu al-baqi bainal warisah. Iaitu membahagikan baki kepada pewaris-pewaris ataupun hak, hakku al-warisah. Pewaris yang berhak. Okey. Okey, bila berlaku kematian, kita kena ikut ni lah. Hak-hak. -ha. Hak-hak berkaitan dengan harta peninggalan. Okey, nombor satu kita kena Uh, kafankan jenazah dan kita kena uruskan jenazah dulu. Okay, selesai uruskan jenazah, kita kena bayar hutang tu, si mati dulu. Okey, lepas kita selesaikan hutang si mati, kita kena menjelaskan wasiat-wasiat si mati. Ha. Yang keempat, barulah kita membahagikan harta mengikut uh, mengikut faraid. ha, wasiat-wasiat tadi tu yang hibah-hibah tu lah. Faham tak? Macam ayah kita ni kita tak tahu. Tapi dia pernah hibah. Ha, ni macam macam dalam drama lah kan? Macam tujuh hari tak ikut tu. Ingat tak? Uh, arwah ayah Mia tu dia ada hibahkan syarikat dia. Ha, ingat tak yang tu? Ha, sepatutnya dah tak ada kan harta kan yang dibahagikan kan. Tapi tiba-tiba ada lagi harta yang dihibahkan Ingat tak? Ha. Maksudnya Sebelum kita Bahagikan harta mengikut Farouk Kita kena selesaikan ni Wasiat-wasiat ni Iaitu Ni uh, Hibah lah Yang arwah arus si Mati hibah tu Ada hibah dekat Anak-anak angkat dia ke Ada hibah dekat uh, Siapa-siapalah yang buka waris dengan dia Sahabat baik dia ke ah, Kena selesaikan yang tu dulu Kalau orang kita ni Banyak yang Skip Dia orang terus Okay, nombor satu dia orang buat fun ke jenazah. Nombor dua dia skip. Nombor tiga dia skip. Terus nombor empat. Dah tak ada dah. Kodoh hutang, kodoh hutang, uh, jelaskan wasiat, dah tak ada. Orang kita semua selalu abaikan benda tu. Janganlah. Kita kena selesaikan hutang si mati dulu, selesaikan wasiat atau hibah dia dulu, barulah kita bahagikan harta mengikut faraid. Faham? Okay, jadi uh, enam rumah kita ni uh, saya harap semua fahamlah kan? Okay, jadi yang paling kena tekan antara enam ni Okay, rumah pertama kena tekan sebab dia banyak masuk dalam takrif. Rumah yang keenam pun kena tekan sebab kadang dia masuk dekat paper 2, kadang masuk paper 1. Tapi paper 1 memang kerap sangat-sangat. Jadi janganlah tertukar. Tengok empat ni, fokus empat ni je. Ha, dalam peksa pun, dalam exam pun dia akan tulis macam ni. Ha, okay? Okay. okay. Setakat mana level kefahaman? Ah, ha, okay, jom kita tengok. Okay, Setakat mana level kefahaman kita dalam kaedah tarif ilmu miros? Haa, uh, okey. Cepat. Uh, setakat mana uh, kita faham? Okey. Ada yang faham satu, ada yang faham dua, ada yang faham tiga atau ada yang faham empat. Uh, boleh tak siapa-siapa respon dulu? Okey, Alia. Saya pun dah lebih masa ni tapi tak apalah kita habiskan je yang mana yang free dulu. Yang free lagi kita itu. Okay. Uh, okay, Alhamdulillah. dia yang faham part. Okay. bila kita dah faham part, maksudnya kita nak menghafal pun insyaAllah tak ada masalah kan. Okay, boleh Husna. Okay. Okay, ingat. The way to get started is to quit talking and begin doing. Ah, uh, Cara untuk mulakan ialah berhenti bercakap dan start buat. Ah, uh, Berhenti mengeluh, start buat. Okay? Okey jadi tadi kita dah belajar satu tajuk. Tadi kita dah belajar satu tajuk, kita ada banyak lagi tajuk. Kita ada tajuk al-asbab al-miras wa mawani'uhu. Kita ada sebab-sebab miras dan um, ya, lepas tu kita ada uh, tentang furu' al-muqaddaratun. Kita akan belajar tentang furu-furu yang ditetapkan oleh Syarok Ha, uh, di sini lah kita akan belajar. Satu per tiga, satu per empat, satu per enam, satu per lapan, dua per tiga. Ha. Uh. Lepas tu, uh, ahwalu ashabul furuk. Ha, Bahagian-bahagian ashabul furuk. Bahagian-bahagian orang yang berhak mendapat furuk. Ha, uh, kat sini lah kita akan belajar. Ha, uh, Anak perempuan uh, akan dapat satu per dua bila Akan dapat dua per tiga bila uh, Lepas tu seterusnya tajuk Al-Ansawabat uh, Al-Ansawabat ni kita akan belajar tentang orang-orang yang mendapat harta Daripada lebihan harta orang yang berhak mendapat harta Lepas tu Al-Hajibu Al-Hajibu ialah tajuk uh, orang yang dapat menghalang seseorang daripada mendapat harta Dan seterusnya tajuk al Aul al Rod kita akan belajar tentang pengurangan harta dan pelebihan harta Okay, jadi ada akan ada banyak lagi lah tajuk yang kita belajar. Nampak je banyak dia sebenarnya sikit je. Okey, sekarang kita dah dah berada di pengakhir uh, kelas kita. Pertama sekali, uh, saya nak minta maaf sebab kita dah makan masa banyak ni. Okey, terima uh, apa? Afwan. Harap-harap semua faham lah ya. Okey. Uh, terima kasih semua yang masuk. Saya minta maaf. Uh, kalau ada tersalah ke terkurang ke lepas tu minta maaf terambil masa entonya semua okey jadi untuk next class kita akan uh, bagi tahu dalam uh, telegram ataupun whatsapp cuma kalau ada soalan apa-apa boleh mes uh, boleh whatsapp dekat situ saya dah bagi nombor dan kalau nak message telegram pun boleh dekat situ saya dah bagi uh, username theflori_1 jadi kalau ada apa-apa soalan boleh tanya sekarang. Kalau tak ada kita dah boleh dismiss kita punya class. Afwan. Okey. O okay. Okay. Nanti nota kita hantar dalam grup eh. Uh, nanti kita uh, semua masuk grup sahabat STAM eh. Kita hantar dekat sana. Dekat nota STAM ke? Dekat road to STAM dua puluh dua puluh ke? Dua puluh dua puluh dua ke? Okay. Ah, ha, ada ada insya-Allah ada. Nanti kita akan hantar. Nanti kita akan hantar rakaman. Okey, terima kasih semua. Minta maaf eh. Ada salah silap apa semua. Semoga kita jumpa lagi di lain hari. thank you